Kerajaan memberi jaminan kadar tambang perkhidmatan pengangkutan laluan rel Pantai Timur ECRL yang akan ditetapkan kelak tidak membebankan pengguna. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong berkata, dakwaan pengerusi PKR Terengganu Azan Ismail bahawa tambang ECRL sehingga 6 kali ganda lebih tinggi berbanding harga tiket penerbangan adalah bersifat spekulatif dan tidak berasas. Menerusi kenyataan di Facebook rasmi, beliau berkata perbincangan berhubung perkara itu masih berjalan di peringkat kerajaan bagi menetapkan kadar tambang penumpang ECRL untuk setara berbanding kadar tambang yang dikenakan oleh Perkhidmatan Tren Elektrik TETS Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB di Pantai Barat Semenanjung. Secara dasarnya, kadar tambang yang ditetapkan kelak akan memastikan ECRL terus berdaya saing dengan harga berpatutan dan dalam masa sama berupaya menanggung kos pengoperasian serta penyelenggaraan. Semalam, media melaporkan Azan dipetik sebagai berkata, tambang ECRL dijangka mahal ekoran kos pembinaannya yang tinggi dan menggesa kerajaan meneliti aspek kemampuan rakyat untuk membayar tambang perkhidmatan projek prasarana pengangkutan itu yang dijangka siap penghujung 2026.